Enemy down! Down. Enemy. Help. Help. Enemy. Agar hum kare to kare kya, bole to bole kya. Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. They get it. Enemy. Anjir, reload mulu gua. Enemy down. Belakang lagi tuh. Oh, bot. Ah, belakang. Belakang player. Enemy down. Enemy down. Oh! Enemy. Enemy. Enemy down. Down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy.
down. Enemy. Enemy down. Hello, back, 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 back. Pasti ya, ho. Ramai. Sama-sama. Enemy. Pasti. Enemy down. Enemy down. Enemies ahead. Wallet as well. Enemy down. Enemy down. Enemy down.